Spekulasi berhubung pergeseran dalam kumpulan bekas pemimpin PKR dihangatkan lagi selepas Ahli Majlis Pimpinan Tinggi Bersatu, Zuraida Kamarudin berkata dia sedia untuk mempertimbang menyertai Parti Bangsa Malaysia. "Saya tak ada terima tawaran apa-apa lagi. Saya belum tahu lagi. Saya akan pertimbangkan insya-Allah. Kalau tawaran daripada sesiapa pun saya akan pertimbangkan. Tak boleh tolak," katanya seperti dipetik berita harian. Laporan itu berkata nama Zuraida disebut-sebut untuk mengetuai PBM. Kumpulan Ahli Parlimen yang keluar PKR diketuai Zuraida dan Azmin Ali pada mulanya merancang untuk menubuhkan parti sendiri. Namun kebanyakannya kemudian menyertai Bersatu. Sebelum ini timbul isu sama ada mereka perlu kekal dalam Bersatu atau meneruskan rancangan untuk menubuhkan parti sendiri. Penyertaan dalam Bersatu membawa masalah kepada Ahli Parlimen Sarawak dalam kumpulan itu yang kini tidak lagi memiliki platform untuk bertanding dalam pilihan raya. Ini kerana Bersatu tidak bertanding di Sarawak demi menghormati sekutunya, iaitu gabungan Parti Sarawak.